bagaimana mendiagnosis kadar janji pinjaman rumah kamu. Layari laman utama ProPF dan pilih MOP. Muat turun garis panduan mengenai butiran kadar janji pinjaman rumah dari bank. Dengan ada maklumat yang terkini, kamu boleh mula mendiagnosis kadar janji pinjaman rumah kamu. Masukkan nama atau label untuk rumah kamu. Masukkan butiran peribadi kamu. Kamu juga boleh sertakan komastir untuk membantu kamu mengurus langganan pelan pengoptimuman kadar janji kamu. Masukkan butiran kadar janji pinjaman rumah kamu. Setelah mendapat maklumat yang terkini dari bank, masukkan butiran tersebut. Tekan Next untuk menjana laporan diagnostik kadar janji anda. Baca laporan diagnostik kadar janji anda. Pilih pelan yang sesuai sebagai langganan untuk penjimatan 30%, 50% atau 75% daripada kadar janji pinjaman rumah kamu.